Tak boleh mari semayang Tentu sebagai penutup ni saya nak cerita Satu kisah kisah yang benar-benar berlaku Yang mungkin ada yang pernah dengar kuliah saya Mungkin tak pernah kisah Yang tak pernah lagi saya nak kongsikan Ini kisah benar, -benar berlaku Di tempat saya duduk Dia ada alik mana tu Tak kerja sebut lah mana Ada seorang lelaki yang saya sangat suka Tengok dia dan saya nak kongsikan kisah dia Pada anda semua Seorang lelaki yang bayi ukur dia lebih kurang saya Dia umur dia dan dia boleh disemayang masjid lima kali sehari dia disemayang masjid dan bahkan kadang-kadang awal dia berdorongan lain yang saya jadi rasa terpaksa untuk cerita kisah dia ni adalah kerana lelaki ini dia seorang yang OKU okay penglihatan dia seorang yang buta dia tak boleh nampak macam kita mata dia tak boleh nampak macam kita buta total yang rumah dia bukan negeri yang sejik Rumah dia tu agak jauh daripada masjid Dan dia kena nintah jalan Ni jalan tepi kita ni, jalan kecil baru ni Yang jalan yang dia kena minta tu macam jalan apa yang? Jalan depan ha, Tu jalan yang dia kena minta Bayang kau kau buta kena minta jalan lima kali sehari Dan Kadang-kadang ada orang pimpin dia Kadang-kadang tak ada orang pimpin dia pun Dia hanya bertongkat Kenapa kan tokak dia tu Jadi Juru bandu dia, dia. Tongkat dia Dia tunggu tepi jalan Dan dia akan dengar dia, dia Dia akan lagi. lalu Ada lagi. lalu Zoom ada kereta lalu Kalau dia dengar Jalan tak bunyi Dia pun tak akan Bismillah Dia pun kata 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 pun kata jalan kata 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 Sampai di masjid, dia rapa-rapa lah kerja, kita rapa-rapa lah pakor sejik. Kemudian dia pun masuk. Masuk dalam masjid, dia pun lipat tokak dia, dia pun masuk. Sampai ke tangga masjid, dia nak tangga. Kemudian nak cari kiblat sahabat. Saya duduk perasan, dia masuk dalam, dia pun terapa-rapa. Kadang-kadang dia kaki dia. Kita dia buat ah, apa rapa kaki dia. Rapa-rapa lantan, dengan kaki dia. Akan pucuk kaki. Kadang-kadang dia duduk sikit, dia lah berapa, bawah. Rupa-rupanya Bukul saja dia nak cari kiblat. Di di kafe kita ni ada pertembungan, tak pertembungan antara dua kafe Ada saya mungkin kisah yang juga. Itu ini. Ada ada pertembungan antara dua kafe Kita dapat rasa tinggi sikit pergi kan dia terang sikit. Sebab ada pertembungan dua kafe Kita tak pada pandang pun benda tu tak ada masyal kau. Lalu boleh kita nak tutup benda tu. Amur rasa kelas tu. Tapi bagi orang buta, itulah tempat dia nak tengok kat mana kiblat. Lepas tadi boleh rasa, bila dia tahu ada garisan tu, Maka dia tahu dia kena mengadap Dia sel apa selari dengan gagal tu Supaya betul-betul ada kebelak. Kalau dia tak cari kita boleh jadi dia kat takdir Rupanya saya kiri sikit Saya kanan sikit Allah kita tengok dia duduk rapa-rapa sambil-sambil muka dia senyum je dia happy tak ada masalah Tapi kita rasa sayu dalam hati kita Pasal kita kata Ya Allah Aku tak pernah susah-susah itu nak cari kiblat dalam masjid Tak pernah susah itu tak pernah pula aku terbayangkan ada orang yang cari kebla tu sampai itu. Tapi dia mari semayang berjemaah. Kena mulai awal dia pada orang mari semayang berjemaah di masjid. Orang muda boleh mari semayang di masjid. Mungkin Allah nak hantar orang macam ni pada kita supaya kita boleh ingat bahawa kita muhasabah diri kita. Ya Allah, kau bagi aku mata yang sehat. Mata ni dah buat kerja macam-macam daripada aku muda sampai lah ke hari ni. Dengan mata ni aku cari rezeki, aku dapat siap sama, aku boleh belanja anak, anak isteri aku makan. Dengan mata ni aku boleh berseronok, aku boleh tengok TV, aku boleh tengok headset, aku boleh tengok anak-anak aku berlari, kemari. Mata ni boleh buat macam-macam benda -macam ya Allah. Tapi mata ni tak apa, bila mana kau panggil aku datang ke masjid, mata ni seorang-orang buta. Soalan ada adakah buta yang buta Ataupun mata hati kita yang sebenarnya muda? Allahumma salli ala sallam Ok Allah Ok baik Berkenaan dengan Ok Ini Berkenaan dengan raya Salah satu benda yang orang biasa akan tinggal Sebaik saja masuk raya dia akan lupa tau Itulah solat berjemaah. Yang ini saya selalu tekan dan selalu saya ingatkan Sebagai dalam disebabkan kita kegembiraan kita hari raya kita lupa tentang sembahyang berjemaah yang selama ni kita buat. Bulan Ramadan Allah bagi tiba ni dapat kekuatan tak tahu mari mana. Sebelum rasing, oh ni tak asing pun mari mayang masjid tak Banyak betul nak dapat muka di masjid. Tiba-tiba mari bulan Ramadan boleh boleh ada boleh mari maya mayang berjemaah. Mari sembahyang berjemaah pula bukan 4 rakaat macam biasa ataupun 3 rakaat atau 2 rakaat macam biasa. Mari mari semayang lapan orang kena Kalau sini dua puluh orang kena semayang. Satu witi pula tiga. Semayang pun nak. Tapi boleh ada kekuatan mari mari orang berbati. Nanti boleh mari. Benda ni mungkin bayuh nak mari. Mayang-mayang biasa benda ni. Bayuh nak mari. Tapi masuk bulan Ramadan Allah jadi gengang badan. Boleh buat. Boleh buat. Boleh buat sama kebajikan. Maka kalau kita dapat sebanyak ni. Jangan hilang ketika mana yani hari raya. jangan hilang semangat mari masjid ni bawa lah pergi karena apa ni kalau kita kata payuh nak semayang berjemaah ketahui lah bahawa semayang berjemaah ni pahala tidak cukup besar tidak cukup besar ya. apa ni semayang berjemaah adalah sunnah Nabi yang paling Nabi tekankan lebih daripada si pandang buk lebih daripada bakal jumpa lebih daripada bakal Serbang lebih daripada, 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 daripada segala-galanya orang sama ibadat lain. orang lain. Oh, paling Nabi tekan semayang berjemaah. Zaman Nabi, zaman Nabi hodok semayang, ya, yang tidak menunaikan semayang, dia orang kafir. Eh? Zaman Nabi yang tidak menunaikan semayang, dia orang kafir. Orang beriman, kofa-kofa akan mari semayang berjemaah. Orang munafik pun mari semayang berjemaah. Orang munafik dan nasi dia dapat pasti dengan Islam. Ha, nasi dia pasti hati dengan Islam. Tapi tanya yang jawab apa? Lagi yang jawab satu datu tak lagi, orang nasi dah lain banyak-banyak. Kerja kita hari ini meningkat atas semua jemaah ini seperti biasa. Oh, ha. bahaya. Mana kata kita zaman ini. Tapi, tak apalah kita tu akhir zaman ini, biarlah kita jadi orang yang mari semayang. Tak boleh mari semayang. Tentang sebagai penutup ini, saya nak cerita satu kisah. Kisah yang benar-benar berlaku dan mungkin ada yang pernah dengar kuliah saya mungkin tak lah kisah yang tak pernah lagi saya nak kongsikan ini kisah benar berlaku di tempat saya duduk dia ada alik mana tu tak kerja sebut lah mana ada seorang lelaki yang saya sangat suka tengok dia dan saya nak kongsikan kisah dia kepada anda semua seorang lelaki yang bayi ukur dia lebih kurang saya di umur dia yang dia boleh pergi semayang masjid lima kali sehari dia pergi semayang masjid Tambahkan bahkan kadang-kadang awal dia pada orang lain. Yang saya jadi rasa terpanggil untuk cerita kisah dia ni adalah kerana uh, lelaki ini dia seorang yang OKU okay, you penglihatan. Dia seorang yang buta. Dia tak boleh nampak macam kita. Mata dia tak boleh nampak macam kita. Buta. Total. Dan rumah dia bukan dia yang sedih. Rumah dia tu agak jauh daripada masjid. Yang dia kena minta dalam Ini jalan tepi kita Ini jalan kecil baru ni Yang jalan yang dia kena minta tu Masa jalan apa yang Jalan depan ha, tu jalan yang dia kena minta Bayangkan orang putih kena minta jalan 5 kali sehari Dan Kadang-kadang ada orang piping dia Kadang-kadang tak -kadang ada orang piping dia. dia pun Dia hanya bertongkat Saya pakai tongkat dia tu Jadi Juru bantu dia Tongkat dia Dia tunggu tepi jalan yang dia asal tengok ada dua kereta lalu ada kereta lalu, zonk, zonk ada kereta tu kalau dia niat tak bunyi, dia pun tawkar bismillahirrahmanirrahim, tawarkan ta'ala Allah dia pun minta kereta-kereta, kereta-kereta minta jalan sampai di sebelah jalan pulau, dia jalan pulau nak pergi ke masjid sampai di masjid, dia raba-rapa kereta dia raba-rapa pakor seji kemudian dia pun masuk, masuk dalam masjid dia pun lipat lokat dia, dia pun masuk apa ada tangga masjid, dia nak kau tangga. Kemudian nak cari kiblat tak Saya tu perasan dia masuk dalam dia pun terlapa-lapa. Kadang-kadang dia lapa kaki dia. saya je buat apa lapa kaki dia. Lapa-lapa lantai dengan kaki dia. Akan pucuk kaki. Kadang-kadang dia sikit dia lapa bawah. Rupa-rupanya Upul tuan-tuan. Dia nak cari kiblat. Di, di kapek kita ni ada tak pertembungan antara dua kapek? Ada saya mungkin kisah yang tu kan? Itu je. Okay. Ada kan? pertemuan antara dua kafe, kita dapat rasa tinggi sikit pergi kan dia selang sikit. Sebab di pertemuan dua kafe. Kita tak pada pandang pun benda tu tak ada function pun. Kalau boleh kita nak tutup benda tu, tak boleh rasa lah tu. Tapi bagi orang buta, itulah tempat dia nak tengok kat mana yang silap. Bila pasal dia boleh rasa, bila dia tahu ada di sana tu, maka dia tahu ada kena ngadak. Dia siapa selari dengan kadisan tu. Supaya betul-betul ada silap. Kalau dia tak cari boleh jadi dia kat takdir, rupanya saya kiri sikit. Sangat kanan sikit. Hmm. Kita tengok dia duduk rapa-rapa sambil-sambil muka dia senyum saja, dia happy tak ada masalah Tapi kita rasa sayu dalam hati kita Pasal kita kata Ya Allah Aku tak pernah sesuai itu nak cari kiblat dalam masjid Tak pernah sesuai tak, tak, pernah pun nak lah apa terbayang tak ada orang nak cari kiblat sesuai itu Tapi dia mari semayang berjemaah oh. Kena mulai awal dia pada orang lain bayang berjemaah di masjid. Orang buta boleh mari bayang di masjid mungkin Allah nak hantar orang macam ni pada kita supaya kita boleh ingat bahawa kita semua sabar diri kita Ya Allah kau bagi aku mata yang sehat mata ni dah buat kerja macam-macam daripada aku muda sampai lah hari ni dengan mata ni aku cari rezeki aku dapat siap sama aku boleh belanja anak anak isteri aku makan dengan mata ni aku boleh berseronok aku boleh tengok TV, aku boleh tengok headset, aku boleh tengok anak-anak aku berlari, main. Mata ni boleh buat macam-macam benda -macam ya Allah. Tapi mata ni buat apa bila mana kau panggil aku datang ke masjid, mata ni seolah-olah buta. Soalan ni adakah kita mata yang buta ataupun mata hati, hati kita yang sebenarnya buta. Allah. Orang yang buta mata dia tapi hati dia tak buta, dia boleh cari masjid. Walaupun nak keadaan susah Terampil-ampil Tak cari kiblat Sebagainya Kemungkinan mungkin Allah Maka macam ni Supaya jadi peringatan untuk kita Padahal Untuk itu Maknanya Sebagai peringatan untuk kita Supaya lagi Mari semayang Berjumpa orang lepas pada ni Dan meneruskan amalan tu pun Yang kita belajar Yang kita buat di Di bulan Di madrasah Ramadhan ini Mudah-mudahan Raya kita Yang kita sambut nanti nak raya satu ibadat bukan satu adat semata-mata. Kita tutup dengan sedikit doa. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, terima kasih ya Allah kerana bagi kami peluang untuk bersama-sama berada di rumahmu pada saat dan ketika ini ya Allah. Terima kasih ya Allah kerana bantu kami melalui bulan, bulan Ramadan ini dengan sempurna ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah jadikanlah kami orang yang keluar daripada bulan Ramadan ini, keluar kami sebagai orang yang bertakwa, keluar kami sebagai orang yang menunaikan ibadat, keluar kami sebagai orang yang dekat denganmu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kami pada tahun ini Dampak kami beribadah pada malam Lailatul Qadar Ya Allah Ya Allah Ya Tuhan kami Jadikanlah hari raya yang mendatang ini Andai kau panjangkan umur kami Jadikanlah hari raya itu Harinya membawa seribu satu berkat dalam hidup kami Bukannya membawa dosa-dosa dalam hidup kami Ya Allah Ya Allah Ya Tuhan kami Ya Allah Jadikanlah hari-hari yang mendatang ini Hari-hari yang dihiasi dengan aman ibadat padamu Bukannya dihiasi dengan perkara-perkara yang kau murkai. Bukan pula dihiasi dengan dosa-dosa dan maksiat, Ya Allah. Mudah-mudahan, Ya Allah, kami doakan mudah-mudahan akhir hayat kami lagi. Akhir kami, akhir yang baik. Akhir kami, akhir yang mendapat kerebaan-Mu, Ya Allah. Akhir kami, kami pulang dengan jiwa yang tenang. Kami kembali padamu tanpa menikul beban-beban dosa lagi, Ya Allah. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. -ra -ra ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين